Tiada kekuatan di dunia ini yang mampu kekal selamanya. Tiada manusia yang mampu kekal muda selamanya tanpa menjadi tua. Tiada siang yang mampu kekal selamanya tanpa bertukar menjadi malam. Aku terus hidup mengembara sementara aku masih muda dan mempunyai kekuatan, sentiasa mencari pengalaman hidup di segenap pelosok dunia. Kali ini aku mengembara dengan ski, meredah salji yang tebal untuk menerokai tempat yang tidak dapat aku jejaki dengan basikalku. Dan apabila salji mula mencair, aku menyambung pengembaraanku dengan berkuda. Menyaksikan dengan mataku sendiri kehidupan di bawah bayangan pergunungan Tian Shan. Aku menerokai Kyrgyzstan, melihat keindahan alam dan keunikan kehidupan orang-orang nomad di sepanjang perjalananku untuk ke puncak Tian Shan. November 2014. Musim sejuk telah tiba di pergunungan Tian Shan. Salji mula turun dari langit dan menutupi bumi di sini. Aku hidup secara sederhana di sini, meluangkan masa bersama keluargaku yang tercinta di sebuah tempat yang amat terpencil, jauh dari kesibukan hidup di kota yang besar. Tidak ramai penduduk di sini, dan kami kenal antara satu sama lain. Semakin lama, aku semakin fasih bertutur dalam bahasa tempatan di sini. Orang-orang tempatan di sini telah menerimaku bukan lagi sebagai orang luar, tetapi seperti keluarga mereka sendiri. Aku telah menyesuaikan diriku dengan keadaan di sini, di bumi orang-orang nomad, di bumi Kyrgyzstan. Sejak aku tiba di bumi Kyrgyzstan beberapa bulan yang lalu, aku banyak menerokai kawasan pergunungan di sini. Dan seperti biasa, aku kerap merekodkan kehidupan orang-orang tempatan dan keindahan pemandangan di sini dalam bentuk filem. Aku sentiasa kagum melihat pemandangan di sini, menerokai tempat-tempat baru yang tidak pernah aku jejaki setiap hari. Aku tidak lagi mengayuh basikalku buat masa ini, dan aku tidak lagi mengembara berseorangan. Kali ini, aku mengembara bersama-sama seorang rakanku dari Jerman. Beliau datang melawatku di Kyrgyzstan selama 2 minggu. Kami ke Songkol, sebuah tasik yang terletak di altitude yang tinggi, lebih dari 3,000 meter di atas paras laut. Tasik Songkol ini
dikelilingi dengan kawasan puncak-puncak gunung yang indah. Orang-orang tempatan di sini hidup bersama haiwan peliharaan mereka yang kebanyakannya terdiri daripada lembu dan kuda. Mereka hidup secara nomad, hidup berpindah randah mengikut musim untuk mencari rumput-rumput yang subur untuk haiwan-haiwan ternakan mereka. Orang-orang nomad ini akan mendirikan kemah-kemah mereka di sepanjang Tasik Songkol ini yang dinamakan Yuruta dalam bahasa Rusia ataupun Bozui dalam bahasa Kyrgyz. Kemah ini amat mudah dipasang yang cuma mengambil masa lebih kurang 2 jam sahaja dan boleh menahan segala jenis cuaca di sini. Mereka tinggal di sini sepanjang musim panas dan akan berpindah ke kawasan tanah yang lebih rendah apabila menjelangnya musim sejuk. Kehidupan mereka banyak bergantung pada haiwan ternakan mereka. Aktiviti seharian mereka mempunyai kaitan yang rapat dengan haiwan ternakan mereka. Mereka akan bangun seawal pagi untuk melepaskan haiwan-haiwan mereka ke padang rumput yang luas terbentang di sini. Mereka menunggang kuda-kuda mereka sebagai alat pengangkutan untuk bergerak di sekitar kawasan pergunungan di sini yang tidak mungkin dapat dicapai dengan menggunakan kenderaan biasa. Dan mereka cuma melepaskan kuda-kuda mereka untuk mencari rumput-rumput yang subur untuk dimakan di sekitar kawasan pergunungan di sini. Apabila suhu kian meningkat di awal musim panas, seawal bulan Jun, penduduk tempatan di sini akan membawa haiwan ternakan mereka bersama-sama mereka di tempat yang lebih tinggi seperti di Tasik Songkol ini yang mempunyai ketinggian sekitar 3,000 meter dari paras laut. Mereka akan membawa seluruh keluarga mereka untuk tinggal di sini selama beberapa bulan hinggalah ke penghujung bulan September. Dan sepanjang masa ini, mereka akan menghabiskan masa bersama keluarga mereka di kawasan pergunungan yang indah ini. Suhu di sini boleh mencecah hingga ke 35 darjah Celsius pada waktu siang di pertengahan musim panas dan boleh jatuh sehingga 0 darjah Celsius pada sebelah malam. Dan mereka akan turun semula ke kawasan yang lebih rendah pada penghujung bulan September. Kerana suhu di sini boleh turun hingga ke negatif 40 darjah Celsius pada musim sejuk.
Selain menjaga haiwan ternakan mereka, orang-orang nomad ini juga terlibat dalam industri pelancongan pada musim panas, di mana mereka sentiasa dilawati oleh pelancong asing maupun pelancong tempatan. Mereka akan membina kemah-kemah bozui tambahan untuk menempatkan pelancong-pelancong yang datang bermalam di sini, di samping menyediakan kemudahan-kemudahan yang lain untuk mereka. Mereka juga mengambil upah untuk menjadi pemandu pelancong di sini dan menguruskan aktiviti seperti menunggang kuda di sekitar kawasan tasik ini untuk pelancong-pelancong ini. Aku dan rakanku kemudiannya menaiki marshut car, iaitu sejenis minivan lama, untuk keluar dari kawasan Tasik Songkol ini. Kami melalui jalan tanah yang berbatu di sepanjang kawasan pergunungan yang curam, yang juga biasa digunakan oleh pengembala-pengembala kambing di sini. Kami melalui perjalanan yang amat sukar dan memenatkan selama hampir 6 jam dari wilayah Narin hinggalah ke wilayah Isikul untuk ke Karakol, sebuah pekan kecil yang terletak di penghujung tasik Isikul, sebuah tasik beraltitud tinggi yang kedua terbesar di dunia, yang mempunyai ketinggian lebih kurang 1,600 meter di atas paras laut. Karakol adalah pekan terbesar di wilayah Isikul yang diduduki lebih kurang 70,000 orang. Selain bangsa Kyrgyz, penduduk di sini juga terdiri daripada bangsa Rusia, Uzbek, Tatar dan Cina yang juga digelar sebagai Dungan, iaitu bangsa Cina yang beragama Islam, sama seperti orang-orang Hui di negara Cina. Pekan Karakol ini mempunyai ramai pelancong kerana banyak kawasan pergunungan yang indah tidak jauh dari tempat ini yang menarik ramai pendaki-pendaki gunung dari serata dunia. Dan di pekan ini terdapat sebuah masjid lama yang dibina oleh bangsa Dungan yang beragama Islam. Ia dibina lebih 100 tahun yang lalu oleh orang-orang Dungan tanpa menggunakan paku. Semasa ia dibina, masyarakat Kyrgyz telah pun beragama Islam, tetapi tiada masjid yang dibina di sini. Mereka cuma menunaikan solat di dalam kemah bozui mereka sahaja. Dan bangsa Dungan membina masjid ini sebagai tanda penghargaan di atas hospitality yang diberikan oleh masyarakat Kyrgyz kepada mereka. Seni bina luaran dan dalamannya amat sama seperti masjid-masjid di negara China yang dibina oleh orang-orang Hui yang selalu aku lihat di wilayah Shanxi dan wilayah Gansu.
Tidak jauh dari Masjid Dunggan itu, terdapat sebuah lagi bangunan lama yang sentiasa menjadi tarikan pelancong asing, iaitu sebuah gereja Ortodoks yang lama. Gereja ini juga dibina lebih 100 tahun yang lalu semasa Pekan Karakul ini menjadi sebuah bandar yang penting semasa zaman pemerintahan Tsaris Rusia. Selain sebuah gereja, ia juga berfungsi sebagai sebuah sekolah dan pusat latihan sukan semasa negara ini masih lagi bernaung di bawah Empire Soviet Union. Ia diperbuat daripada kayu dan seni binanya sama seperti gereja-gereja Ortodoks yang lain seperti di Rusia dan di Siberia. Destinasi terakhir pengembaraan kami adalah di sebuah kawasan pergunungan yang terletak tidak jauh dari Pekan Karakul. Melalui lembah Karakul untuk ke sebuah tasik gunung yang amat indah sekali pemandangannya. Kami melalui lembah yang dikelilingi oleh puncak-puncak gunung yang diselaputi salji yang mempunyai pemandangan yang amat menakjubkan. Kami berasa kagum sepanjang pendakian kami di sini yang mengambil masa lebih kurang 5 jam untuk sampai ke altitud sekitar 4,000 meter dari paras laut. Dan apabila kami sampai ke puncak gunung ini, kami dihadiahkan oleh suatu pemandangan yang amat menakjubkan, iaitu melihat dengan mata kami sendiri keindahan Tasik Alakul, sebuah tasik gunung yang mempunyai ketinggian 4,000 meter dari paras laut. Keadaan di tasik ini amat sunyi dan terpencil. Tidak ramai pelancong ataupun orang-orang tempatan yang datang ke sini kerana jalan untuk ke tasik ini agak sukar. Tetapi, berada di tasik ini untuk melihat pemandangannya yang indah adalah diibaratkan sebagai suatu ganjaran setelah kami melalui satu perjalanan yang amat sukar. Setelah menghabiskan masa beberapa jam berehat di tasik ini, kami pun turun dari tasik ini dan mengambil masa lebih kurang 5 jam untuk pulang semula ke Pekan Karakul. Rakanku akhirnya pulang kembali ke Bishkek untuk meninggalkan Kyrgyzstan.
dan aku tinggal di pekan Karakul ini. Aku mula berkenalan dengan penduduk tempatan di sini. Semakin lama, semakin ramai orang-orang tempatan di sini yang mengenaliku. Aku mula bertutur dalam bahasa tempatan di sini. Aku mula memiliki beberapa ekor kambing dan kuda di beberapa tempat yang berlainan di sekitar Kyrgyzstan. Dan aku membeli lagi 2 ekor kuda di pekan Karakul ini. Aku membeli kuda di sini lebih kurang sebulan sebelum menjelangnya musim sejuk kerana harganya amat murah pada ketika ini. Aku mula merealisasikan impian hidupku. Telah lama aku mempunyai minat untuk menternak haiwan seperti kambing dan kuda. Banyak yang aku mula belajar dari orang-orang tempatan di sini. Semakin banyak aku mengembara, semakin banyak aku melihat. Aku sedar yang semakin banyak perkara yang perlu aku pelajari di dalam hidup ini. Dan kini, bermulalah babak pengembaraanku yang seterusnya. Bermulalah kisah baru dalam kehidupanku sebagai seorang pengembara, sebagai seorang nomad.